Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Afi Project. Terima kasih kepada korang yang sudah klik video ini. Alright okay, guys, so dalam video kali ini kita nak tengok mengenai 5 MPV mini second hand yang berbaloi dimiliki di tahun-tahun yang sebegini Hal ini disebabkan oleh kos selenggara yang rendah, harga cukai jalan yang murah dan harga pasaran second hand untuk 5 MPV yang dinisikan dalam video ini cukup berbaloi untuk dimiliki sebagai sebuah kereta family Tanpa bercakap banyak lagi, jom kita mulakan Pertama, Pro2 Alza untuk Pro 2 Alza yang kita nak tengok kali ini merupakan Pro 2 Alza first generation yang mana diperkenalkan pada tahun 2009. Untuk Arza First Generation ini, ia mula diperkenalkan pada tahun 2009 sehinggalah tahun 2014. Masuk tahun 2014, model facelift diperkenalkan. Dan selepas itu, masuk tahun 2018, model second facelift pula diperkenalkan. Seperti yang kita tahu, Arza First Generation ini menggunakan enjin 1.5 liter 3SZ VE. Yang menariknya tentang Alza First Generation ini Kedua mengeluarkan dua jenis transmisi pilihan Iaitu automatic dan manual Kalau korang hari ini jenis minat dengan kereta manual Tidak pentingkan masalah jalan jeng Ini merupakan kereta yang terbaik untuk dimiliki Ditambah pula untuk varian manual Kos selenggara cukup rendah Harga pasaran terpakai untuk Alza First Generation Pada hari ini bermulanya daripada harga RM15,000 Sehinggalah RM40,000 Bergantung pada kondisi serta tahun pengeluarannya Kedua, Proton R3 Dalam video saya sebelum ini pun ada juga saya nyatakan tentang kelebihan yang ada pada Proton R3 ini. Ia merupakan sebuah MPV kecil daripada Proton diambil asasnya ataupun revision daripada Suzuki R3 Proton R3 ini mula diperkenalkan pada tahun 2016 sehinggalah tahun 2019. Hanya 25,000 unit sahaja yang diperkenalkan semasa Proton R3 ini diperkenalkan. Proton R3 Ertiga ini menggunakan enjin 1.4 liter 16 valve Dodge. Ianya mampu menghasilkan kuasa 91 horsepower dan 160 newton meter torque. Masa awal pengeluaran Proto R3 ini ianya tidak mendapat sambutan sangat di kalangan peminat disebabkan oleh pesaing sengit daripada Pro 2 Alza. Namun pada hari ini saya percaya ramai yang cuba cari balik sebuah MPV daripada segmen B ini daripada Proton kerana percaya akan ketahanannya serta prestasi enjin yang cukup memberi Rasakan ditambah pula penggunaan fuel consumption ataupun penggunaan bahan api yang cukup rendah sebagai sebuah MPV. Harga untuk Proto L3 pada hari ini bermulanya daripada harga RM23,000 sehingga RM28,000 bergantung pada tahun serta kondisi kereta. Ha, siapa dekat sini pengguna Proto L3 ini ataupun korang bercadang ingin memiliki Proto L3 ini cuba korang komen dekat bawah. Seterusnya kita masuk yang ketiga. Untuk yang ketiga ini ia merupakan sebuah kereta daripada Toyota. Ia adalah Toyota Sienta. Ini merupakan sebuah mini MPV daripada Toyota. Toyota Sienta mula diperkenalkan di pasaran negara kita pada tahun 2016 sehingga tahun 2020. Ia merupakan sebuah MPV mini 7 tempat duduk bagi pasaran negara kita ataupun pasaran Malaysia. Model ini tidaklah sefamous MPV sama segmen dengannya. Toyota Sienta ini menggunakan enjin 1.5 liter DOHC dengan pacuan hadapan A ataupun front wheel drive. Semasa Toyota Sentra diperkenalkan di pasaran negara kita dalam unit CBU, ada dua saingan sengit yang mempengaruhi pembeli pada masa itu, iaitu Pro 2 Alza dan Proton R3. Itu dulu namun pada hari ini harga untuk pasaran terpakai bagi Toyota Sentra ini bermulanya daripada harga RM45,000 sehingga RM65,000 bergantung pada varian serta kondisi kereta. Keempat, Honda Freight model ini sama se dengan Toyota Sentra tetapi Honda Freight ini mulai diperkenalkan di pasaran negara kita pada tahun 2010 sehinggalah tahun 2016 ia menggunakan enjin 1.5 liter sol ataupun single overhead can IVTEC dengan transmisi 5 speed automatic bukan CVT bagi Honda Freight di pasaran negara kita saya boleh katakan semasa awal pengeluarannya dulu ianya tidak mendapat sambutan sangat berbanding negara lain contohnya Singapura Honda Freight merupakan salah satu jenama Honda bagi pasaran negara kita merupakan resale value-nya agak rendah namun ianya tetap ada peminat bagi sesetengah orang untuk harga pasaran terpakai bagi Honda Freight ini bermulanya daripada harga RM28,000 sehinggalah RM40,000 bergantung pada tahu serta originality kereta. Ha siapa dekat sini peminat Honda Freight ini ataupun korang salah satu pengguna Honda Freight ini cuba korang komen dekat bawah memandu sebuah MPV kecil daripada Honda. Seterusnya kita masuk yang terakhir iaitu yang kelima. Untuk yang kelima ini ini merupakan salah satu MPV yang besar sedikit berbanding empat yang disenaraikan itu. Ia adalah Mazda Bianti. Ini merupakan salah satu MPV daripada Mazda yang agak premium dikeluarkan. Mazda Bianti ini mula diperkenalkan di pasaran negara kita Pada tahun 2013 Sehinggalah tahun 2016 Ia merupakan sebuah MPV 8 tempat duduk Menggunakan enjin 2.0 liter Skyactiv-G Dengan transmisi yang ditawarkan oleh Mazda Adalah 6 speed automatic Ini merupakan salah satu kelebihan Yang ada pada Mazda BNT ini Kerana tidak menggunakan transmisi CVT Sebaliknya MPV yang sama segmen dengannya Dan sama tahun pengeluarannya Semuanya dah beralih kepada transmisi transmisi CVT. Harga permulaan Mazda Bianti ini semasa ia diperkenalkan tempoh hari harganya bermulanya daripada harga RM140,000 namun harga pasaran terpakai pada hari ini kita dah boleh dapati sekitar harga RM40,000 ke RM55,000 bergantung pada tahun serta kondisi kereta personally daripada diri saya Mazda Bianti ini merupakan sebuah MPV yang cukup canggih dengan engine yang ditawarkan Skyactiv-G cukup powerful. Namun yang yang menyebabkan orang jarang memandangnya disebabkan oleh design bodinya yang boleh dikatakan agak pelik bagi sesetengah orang. Ha, siapa dekat sini peminat Mazda Biantis ini? Cuba korang komen dekat bawah. Jadi ni saya rasa sampai di sini sajalah video saya untuk kali ini. Macam biasa jika anda dapat sedikit sebanyak info ataupun knowledge daripada video kali ini, saya hargai sangat jika anda bantu saya dengan dua klik iaitu klik tombol subscribe dan klik button like dekat bawah ni. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.